manual je lah. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penyaman udara yang hendak dipasang ialah jenis wall mounted split unit, jenama Daikin 1 horsepower non-inverter. Ini adalah bahagian unit dalaman ataupun indoor unit. Ini adalah tiub kuprum dan sambungan ke unit luaran ataupun outdoor unit. Ini pula ialah pipe saluran air. Arus yang digunakan oleh penghawa dingin ini ialah 3.86 A. Penilaian yang diberi kepada penghawa dingin ini ialah 3 bintang oleh Suruhanjaya Tenaga. Ini ialah blok terminal untuk pendawaian indoor unit. Masukkan 2 kabel 3-core atau 2 set wayar biasa bersaiz 2.5 mm. Satu set ada 3 wayar, live, neutral dan earth. Satu untuk bekalan kuasa indoor unit, satu lagi untuk keluaran ke outdoor unit. Dalam buku garis panduan pendawaian elektrik bangunan kediaman Suruhanjaya Tenaga ada menyatakan penghawa dingin split unit di bawah 3 horsepower memakai saiz 2.5 mm. Jika lebih 3 horsepower, gunakan kabel 4 mm. L dan N adalah masukkan punca bekalan kuasa. N1 dan COM adalah untuk pendawaian keluar ke kompresor outdoor unit. Wayar bumi disatukan dan diikat di terminal bumi. Sebelum memasang indoor unit, kita perlu memasang mounting plate dahulu. Tentukan tempat yang bersesuaian dan tandakan untuk menebuk lubang skru.
Seterusnya, tandakan tempat untuk menebuk lubang tiub kuprum, salur air dan wayar. Terdapat dua anak panah yang menentukan kedudukan yang sesuai untuk menebuk lubang. Persilangan antara dua garisan yang dibuat adalah kedudukan di mana perlu menebuk lubang. Ini adalah penebuk dinding yang digunakan untuk menebuk lubang. Sebelum menebuk lubang besar, kita perlu menebuk lubang kecil dahulu. Ia akan menghasilkan lubang yang kemas dan tepat hingga ke belakang. Lubang sudah siap. Indoor unit sedia untuk dilekapkan di dinding. Masukkan tiub kuprum, salur air, wayar ke dalam lubang tadi. Balut sedikit guna tip supaya mudah masuk lubang. Pastikan indoor unit berada di kedudukan yang betul dengan mounting plate tadi. Sudah siap memasang indoor unit, kita beralih ke outdoor unit pula. Ini adalah outdoor unit. Ia akan dipasang di sebalik dinding indoor unit tadi. Gas yang digunakan oleh outdoor unit ini ialah jenis R32. Di sinilah tempat penyambungan tiub kuprum yang kita masukkan dalam lubang tadi. Ukur jarak tapak outdoor unit untuk rujukan semasa memasang braket di dinding nanti. Seterusnya ialah pemasangan braket untuk meletakkan outdoor unit. Selesai memasang braket outdoor unit. Outdoor unit sedia untuk diletakkan di atas braket. Hati-hati semasa ingin meletakkan outdoor unit ini, beratnya 25 kg. Teknik mengangkatnya perlulah betul supaya mudah untuk meletakkan di atas braket. Tapak outdoor unit dan braket perlu diikat supaya tidak bergerak dan jatuh. Buka cover untuk sambung tiub kuprum dan wayar. Buka flare nut yang terdapat pada outdoor unit dan juga pada tiub kuprum. Ada 4 flare nut jumlah semuanya.
Ini adalah flare nut yang telah dibuka tadi. Dua daripadanya telah siap disambung dengan tiub kuprum. Proses membuatnya akan ditunjukkan sebentar lagi. Saya akan menunjukkan peralatan yang diperlukan untuk membuat penyambungan tiub kuprum tadi. Ini ialah flaring tool. Fungsinya untuk mengembangkan hujung tiub kuprum. Ini ialah alat untuk membersihkan hujung tiub kuprum selepas membuat pemotongan. Ini ialah tiub cutter. Fungsinya untuk memotong tiub kuprum. Inilah proses membuat penyambungan tiub kuprum. Mula-mula ukur panjang yang bersesuaian dan potong tiub kuprum itu. Bersihkan hujung tiub tadi supaya tidak ada gerigis. Gunakan flaring tool untuk mengembangkan hujung tiub kuprum. Selepas itu, masukkan flare nut di tiub kuprum yang sudah siap. Jangan lupa masukkan satu lagi flare nut sebelum mengembangkan tiub sebelah lagi. Proses ini perlu kemahiran dan latihan. Tiub tak boleh terlebih atau terkurang kembangnya. Ia nampak macam senang, tapi kalau silap buat, gas boleh bocor. Okey, dah siap kedua-dua penyambung. Okey, mari kita pasang penyambung tadi.
Selesai penyambungan. Proses seterusnya ialah memvakum. Mula-mula buka penutup injap port servis. Sambungkan tolok pengecas ke port servis tadi. Kemudian sambungkan pula tolok pengecas yang tengah ke pump vacuum. Tekan switch pump vacuum untuk mulakan proses vacuum. Biarkan selama lebih kurang 15 minit. Setelah selesai, buka semula tolok pengecas tadi dari port servis. Kemudian pasang semula penutupnya. Selepas itu, buka kedua-dua penutup injap yang tengah untuk membuka gas. Gunakan Allen key untuk membuka kedua-dua injap gas. Selepas itu, pasang semula kedua-dua penutup tadi. Setelah selesai, pasang pula wayar di terminal outdoor unit. 3 wayar sahaja yang perlu dipasang, iaitu wayar COM, neutral dan bumi. Selepas selesai memasang wayar, pasang pula plug 15A di indoor unit dan onkan penghawa dingin. Gunakan clamp meter untuk memeriksa arus outdoor unit. Outdoor rated current yang tertera pada outdoor unit ialah 3.67A. Clamp meter mestilah menunjukkan arus yang lebih kurang sama atau kurang sedikit daripada 3.67A. Pada awal penghawa dingin beroperasi, arus selalunya lebih rendah dan akan meningkat setelah ia mula sejuk. Setelah penghawa dingin beroperasi lebih kurang 10 minit, air akan keluar daripada salur air. Arus outdoor unit juga meningkat menghampiri outdoor rated current iaitu 3.67A.
Jika arus tidak meningkat, cuba tambah gas. Selesailah pemasangan penghawa dingin ini. Saya harap sedikit sebanyak ia dapat membantu anda. Sekian, terima kasih. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami, supaya kami lebih bersemangat untuk membuat video-video di masa yang akan datang.